Gara-gara minyak paket bersubsidi tidak ditimbang mengikut piawaian, sebuah syarikat pembungkusan di Melaka akan dikenakan tindakan undang-undang oleh Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP Negeri. Menurut pengarahnya Norina Jaafar, 850 paket minyak bersubsidi dirampas untuk siasatan lanjut dalam serbuan semalam. Pemeriksaan awal yang dilakukan mendapati minyak masak paket berkenaan dibungkus dengan kuantiti kurang daripada 1 kilogram setiap bungkus seperti ditetapkan pada bungkusan. Siasatan akan dibuat mengikut Seksyen 5-1-B Akta Perihal Dagangan 2011 dibaca bersama Seksyen 6-1-B Akta Sama yang boleh didenda sehingga RM250,000 bagi kesalahan pertama, manakala RM500,000 bagi kesalahan kedua dan seterusnya. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan tinjauan ke syarikat pembungkusan minyak paket di Batu Berendam bersama Exco Hal Ehwal Pengguna Negeri Engwi Hisam. Terdapat 12 syarikat pembungkusan minyak paket bersubsidi di Melaka.